Salam sejahtera semua, saya Chan Jiayi dan nombor metrik saya S72089. Saya adalah dari jurusan Sarjana Muda Sains Biologi dengan Kebujian. Saya telah memilih tajuk nombor 2, yaitu peradaban globalisasi datang dalam package yang berdatangkan kebaikan dan keburukan. Berikan pandangan Anda dalam 3 aspek kebaikan dan 3 aspek keburukan globalisasi dalam pembentukan etika dan adab masyarakat di Malaysia. Peradaban yang kuat dan cerdas lagi dinamik, mampu mencetuskan dan mencorakkan globalisasi. Sebaliknya, globalisasi boleh mendatangkan kesan yang positif dan juga negatif ke atas peradaban. Antara kebaikan ialah perhubungan menjadi lebih mudah. Perkembangan teknologi dan komunikasi tanpa dibatasi oleh sempadan atau kedudukan geografi telah menyebabkan pertemuan antara peradaban di Malaysia dengan peradaban di luar negara menjadi lebih mudah. Masyarakat Malaysia dapat bertukar-tukar pandangan, berinteraksi, berkomunikasi dengan masyarakat negara lain menggunakan media sosial seperti Facebook, Instagram, Telegram, dan lain-lain. Hal ini menyebabkan masyarakat Malaysia dapat mengenali lebih mendalami tentang agama, budaya di negara lain. Salah satu kebaikan adalah ekonomi negara berkembang maju. Globalisasi membawa bersama aktiviti perdagangan bebas, pelabuhan, dan pengenalan model-model asing ke dalam struktur Malaysia. Sebagai contoh, industri teknologi dan elektronik telah mengekspor termasuk litar elektronik bersepadu dan barangan elektrik serta elektronik ke seluruh dunia. Hal ini dapat merangsang pertumbuhan ekonomi. Seterusnya, peradaban globalisasi mampu meningkatkan kualiti dalam sistem pendidikan negara. Pertemuan sistem pendidikan di seluruh dunia mampu merealisasikan hasrat kerajaan Kementerian Pendidikan Malaysia dalam mewujudkan sistem pendidikan bertaraf dunia di Malaysia. Sebagai contoh, Perpustakaan Negara Malaysia telah mengadakan persidangan antarabangsa Perpustakaan Digital 2014 yang bertemakan pemeliharaan dan perkongsian sumber maklumat digital melalui kerjasama dan usaha di Kuala Lumpur. Tidak ketinggalan, globalisasi juga membawa kesan negatif ke atas peradaban. Antaranya ialah penyalahgunaan teknologi moden. Penyalahgunaan teknologi moden akan membawa kepada pembangunan senjata-senjata nuklir yang mampu menimbulkan banyak isu etika dan keselamatan negara. Ada banyak pernyataan etis tentang apakah etis untuk mengembangkan atau menggunakan senjata yang memiliki potensi untuk menyebabkan kerosakan dan kematian pada skala yang besar. Pada tahun 1945, semasa Perang Dunia II, Amerika Serikat telah menjatuhkan 2 bom atom di Jepang, yaitu di kota Hiroshima dan Nagasaki. Antara keburukan ialah kebergantungan kepada tenaga kerja asing. Dalam era globalisasi ini, kemasukan buruh asing mahir dan separa mahir ke Malaysia yang tidak terkawal selalu dilihat. Hal ini akan menyebabkan jurang perbezaan pendapatan dalam ekonomi semakin melebar dan juga akan menjejaskan lanskap sosioekonomi negara. Hal ini dapat dibuktikan dengan kewujudan persaingan yang sengit dalam mendapatkan kekosongan tempat kerja yang terhad antara masyarakat tempatan dan tenaga kerja asing. Selain yang dinyatakan di atas, peradaban globalisasi juga menyebabkan pencemaran budaya. Globalisasi terlibat dengan proses pembaratan yang meruntuhkan akhlak dan mengubah peradaban masyarakat tempatan di Malaysia. Sebagai contoh, golongan muda terikut akan budaya liar yang negatif dari Barat, seperti budaya seks bebas dan budaya hedonisme. Secara ringkasnya, generasi muda terikut-ikut akan nilai runtuh daripada budaya negatif, sehingga
meminggirkan nilai-nilai tradisional dalam masyarakat tempatan. Kesimpulannya, yang pertama, kita haruslah mempertahankan peradaban dan etika daripada serangan unsur-unsur negatif globalisasi kontemporari. Yang kedua, rakyat perlu berpikir dengan lebih rasional dan bertindak dengan bijaksana supaya bersedia menghadapi dengan globalisasi dunia yang sentiasa berubah-ubah. Yang ketiga, kerajaan Malaysia haruslah menitik beratkan terhadap keburukan-keburukan globalisasi, terhadap pemantapan etika dan peradaban dan mencari jalan untuk menyelesaikannya. Sekian, terima kasih.